Angin arah sini. So you kena lari ke sana. Ah, gitu. Ah, tu lah. Asal you doing it. You doing it. Macam tu. Hotel lah. Ah. Juga. Wah, Angsa senang eh? Maybe because you're taller. Okay, okay, let's go over there, let's go over there, let's go over there. Main punya ada je dalam kereta. Ya Allah. Adik. Ya Allah. Buat apa tu? Buat apa je? Pak. Ya Allah.
Oh, sini macam dalam kot. Cantik ambil gambar sini kan? Eh, banyak batu lah. Sungai. Sama air sampai situ besar, air besar. Biji sama abang. Pak. Biji sama abinya. They're so creative. They're so creative. Ah. Ini kumi ni. Tak tahu lah. Jadi kumi contoh like that. Apa kreditnya? Kreditnya. Kreditnya. Lagi 5 star. Mak panas lah ni. Dah bagi 5 star. Okay, mak ada. Mana boleh yang mati yang ikan air. Dia nak masuk dalam pasir. Tak ada nak naik atas. Jadi kan dia banyak air tau. Sebab dia dalam pasir tu ni. Dia boleh dalam air lah. Ya. Memang dia. It's running away. Balik naik. Masuk dalam tadi. Tak boleh nanti dia makan. Ikan mati. Ha? Mati. Takut dia kacau ikan. Itu apa yang ada shell tu? Tak, nah, it's just looking a way out. It's looking for a way out. Exercise. Kita taruh kerang your shell. Dia nak just put your shell over there. He's trying to look for a way out. He's trying to find a way out. See, he's kind of crawling. Now he's free. Bye bye, crab. Bye, crab. See you later. Rumah itu rumah dia. That's the shell is the house. Check it out. Nanti dia akan ada color. Oh, tapi. Ya Allah.